dua orang pengemis. Duduklah kat dalam. Duduk apa? Dia pergi cari bilik. Kita orang satu. Siapa bukan G keluar? Kita orang kata tu. Tak minta jangan. Dia keluar daripada tempat tadi. Datang balik ke belakang. So, mana kedai roti canai? Tak jumpa lagi. Mana sini, jom. Pergi masjid, jom. Jom, cari masjid, jom. Cari masjid dulu. Ya, yeah, tapi tak boleh masuk sana. Eh, hey, go sit on our bed first lah. Aircon. Eh, kau buang duit cepat. Buang. Dia ikut pagar. Lepas tu U-turn. We're looking for Kuwait Masjid. Aircon here, badass man. Kalau pintu ni buka memang cun lah. Ni pintu belakang ni. Tapi tak buka. Assalamualaikum. Nampak je cahaya kan. Bagi tulang. Tadi nampak dia orang masuk sebelah sana tadi, masuk sini. Macam keluar je. Uish. Assalamualaikum, Pak. Eh, ni kita punya. Oh, ni kita punya juga. Okey lah, 5 minit sampai lah. Alah, dia pintu buka, kita tak buka. Tu gate kita. Ni perempuan ni. Thank you.
Ha ni ha, dia jalan sebelah sini kot tadi. Ini pas. Women's toilet. It's the men's wudu area. Nah, kemah kita kat sini lah. Kemah kita kat sini je sebenarnya, tapi tak buka. Dia cakap masa briefing boleh tidur kat masjid, masuk pun tak boleh. Sama-sama.